Kita terus kepada soalan daripada Chua. Datuk Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Chua di atas soalan berkenaan. Terhadap sebenarnya di kawasan sekitar Pekan Bukit Pelanduk terdapat banyak peluang pekerjaan, terutama sekali di sektor perkilangan di kawasan-kawasan industri berhampiran Pekan Chua seperti kawasan perindustrian di Nilai, Bandar Enstek dan Sendayan. Manakala sektor perhotelan di Port Dickson juga menawarkan peluang pekerjaan. Job Malaysia melalui program-program boleh membantu penduduk Pekan Chua, terutama sekali golongan muda, bagi mendapatkan pekerjaan-pekerjaan tersebut. Dan dalam masa sama, insya Allah, kerajaan negeri sememang berhasrat untuk memajukan kawasan di sekitar Pekan Chua, insya Allah, di kawasan Bukit Pelanduk. Terima kasih, Datuk Pertua. Datuk Yang Dipertua, Chua mengemukakan soalan tambahan. Apakah tindakan yang diambil oleh kerajaan untuk menambah lagi kegiatan ekonomi, umpamanya dengan menarik institusi kewangan seperti bank, BSN atau Agrobank? Ini akan memberikan yang pertama peluang pekerjaan untuk orang tempatan dan juga memudahkan perniagaan dan pinjaman di samping memberi keyakinan kepada penduduk tempatan. Jadi, Tua mohon, apakah tindakan yang diambil untuk menarik institusi kewangan ke Pekan Bukit Pelanduk? Terima kasih. Datuk Yang Pertua, untuk makluman YB Chua, kawasan Bukit Pelanduk adalah di antara kawasan di bawah Malaysian Vision Valley 2.0. Terdapat banyak perancangan yang kita sedang atur untuk memastikan pembangunan di kawasan ini. Dan kita berkeyakinan dengan wujudnya aktiviti-aktiviti ekonomi di kawasan ini, bank akan secara sendirinya akan membuka perniagaan di kawasan yang berkenaan. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Chua, Yang Berhormat Ampangan.